ceramic upgrade, Moto GS convert to GSA tank. SPOM yang kerja memang padu. Buka apa pun boleh, padu-padu. Retrofit semua dia pun boleh buat. Pasang balik tank, tapi tank ni ialah tank GSA tapi Moto GS. Boleh buat coding. Boleh. Tadi bos dah cakap minta coding, Dynamic Upgrade akan buat coding. Dia panggil coding retrofit untuk apa? Untuk tank ni. Betul? Customer ni language dia semua Chinese, kita akan maintain Chinese language lepas upgrade.